Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan langsung dari Menara Alustar Kedah, mari kita lihat apakah perkara menarik yang berlaku sepanjang minggu ini dalam arena dunia teknologi. Dengan bermulanya bulan Julai, salah satu perkara yang mendukacitakan ramai pengguna seluruh dunia adalah apabila Google Reader dimatikan sekaligus membuatkan beberapa perkhidmatan alternatif seperti Dig Reader dan juga Feedly menjadi pilihan. Canon pada minggu ini telah memperkenalkan DSLR terbaru mereka, Canon EOS 70D yang mana memfokuskan kepada sokongan autofocus ketika merakamkan video. Kamera DSLR ini dijangka akan dijual bermula bulan September kelak. Bercakap mengenai kamera, pihak Sony Malaysia pada minggu ini telah memperkenalkan salah satu kamera digital terbaru mereka untuk pasaran tempatan iaitu CyberShot HX50V membawakan sensor 20.4MP serta sokongan penstabilan imej terbina. Di Malaysia, ia dijual pada harga RM1,499 Malaysia. Pihak pembangun Fedora pula pada minggu ini telah melancarkan sistem operasi Fedora 19 secara rasminya, menyertakan beberapa fungsi baru termasuk sokongan percetakan 3D bersama-sama dengannya. Opera juga pada awal Julai telah memperkenalkan Opera 15 secara rasmi sekaligus menjadi pelayar web pertama daripada mereka berasaskan kepada enjin Chromium. Selain itu, Microsoft pada minggu ini memperkenalkan kemaskini Skype untuk Android yang mana menyertakan antarmuka serba baru bersama-sama dengannya yang menyerupai seperti Skype pada Windows Phone. Nokia pada minggu ini tidak ketinggalan di mana mereka telah memperkenalkan dua telefon terbaru mereka iaitu Nokia 207 dan juga Nokia 208 yang dijana menggunakan platform Series 40. Selain itu, pihak Nokia turut mengumumkan pengambil alihan pegangan Siemens pada Nokia Siemens Network. Tidak ketinggalan adalah BlackBerry di mana di Malaysia mereka telah melancarkan BlackBerry Q5 secara rasmi membawakan pilihan peranti berasaskan BlackBerry 10 pada harga yang lebih rendah berbanding Q10 sebelum ini. Dan akhir sekali, pihak Digi telah pun memperkenalkan perkhidmatan rangkaian 4G LTE mereka untuk beberapa kawasan di Lembah Kelang sekaligus membolehkan para pelanggan mereka menikmati rangkaian internet berkelajuan tinggi. Jadi itu antara rangkuman ringkas daripada kami di Amanz mengenai perkembangan dunia teknologi pada minggu ini. Jangan lupa langgani saluran YouTube kami dan dapatkan pelbagai lagi berita menarik di laman amanz.my. Saya Nisa untuk amanz.my. Yosh!